Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wa kafa wa salatan wa salaman ala ibadihillah dina astafa' wa ba'd Muslimin muslima in rahmati Allah sekalian bertemu lagi kita di dalam siri sejenak bersama kalam Allah surah yang seterusnya kita akan bicarakan iaitu surah ghafir yang berarti yang maha, yang maha pengampun Surah ini juga dikenali sebagai surah Al-Mu'min berdasarkan sebuah kisah yang disebutkan di dalam surah ini seorang lelaki yang beriman daripada keluarga Fir'aun. Um. Surah yang diturunkan di Mekah mengandungi 85 ayat berada pada juzuk yang ke-24. Tema utama di dalam surah ini secara umum adalah berkenaan dengan pentauhidan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga Allah Taala menceritakan dakwah para Rasul selain daripada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga pembalasan terhadap kaum yang mendustakan para nabi dan mendustakan Allah Subhanahu wa taala dan pengharapan orang yang mengharapkan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala membuka surah ini dengan menyebutkan bahawa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala sangat menyukai orang yang meminta ampun. Allah Taala mengatakan ghafiriz dzambi wa qabilit taub syadidul iqabidz taul la ilaha illahu." Allah Subhanahu wa taala itu adalah Tuhan yang sangat mengampunkan dosa, maha menerima taubat, lagi keras seksaannya bagi orang yang mengingkari, orang yang uh, ketegak orang yang tidak ingin memohon ampun eh, orang yang uh, uh, degil dan seumpamanya dan juga Allah Ta'ala itu maha memiliki kurniaan yang besar begitu juga Allah Ta'ala menyebutkan berkenaan dengan uh, cerita ataupun kisah umat-umat terdahulu eh, yang mana mereka ini kufur tidak ingin beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan mendustakan para rasul yang diutuskan kepada mereka antaranya ialah uh, kaum Ad, kaum Nuh, kaum Samud dan seumpamanya ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahawasanya orang kafir di hari akhirat mereka akan menyesal dan mereka akan saling menyalah saling salah menyalahkan di antara satu sama lain. Kamulah dulu yang menghalang aku daripada melakukan kebaikan. Kamulah dulu yang mengajak aku untuk menganut uh, agama begini. Kamulah yang dulu mengajak untuk mendustakan para rasul dan seumpamanya mereka akan saling salah menyalahkan setelah daripada mereka dibangkitkan nanti dan mereka juga apabila ketika ingin di akhir hayat mereka bila mana melihat azab Allah Subhanahu wa taala barulah mereka ingin beriman kepada Allah Subhanahu wa taala tetapi pada waktu itu sudah terlambat eh, taubat tidak lagi diterima oleh Allah Subhanahu wa taala begitu juga Allah taala mengatakan bahawasanya <coughs> dalam keluarga Firaun ada satu orang yang beriman eh, yang menyembunyikan keimanannya berada di dalam istana Firaun tidak diketahui bahawa bahawasanya dia ini adalah orang yang beriman tetapi berani untuk menasihatkan kaumnya supaya beriman kepada Nabi Musa alaihissalam. Eh, Allah Ta'ala menghikayatkan perkataan lelaki ini iaitu Ya qawmi inni akhafu alaikum azaba inni akhafu alaikum misla yaumil ahzab Sesungguhnya wahai kaumku, aku takut kamu nanti akan ditimpa musibah akan ditimpa bala, akan ditimpa uh, azab seperti mana yang ditimpakan kepada kaum-kaum yang terdahulu yang mendustakan Nabi-Nabi eh, dan Rasul-Rasul mereka dan akhir sekali Allah Ta'ala me, uh, menyelamatkan orang orang yang beriman ini daripada seksaan Fir'aun um setelah daripada diketahui bahawa dia ini beriman eh, dan juga Allah Ta'ala membinasakan uh, Fir'aun um dan juga uh, pengikut-pengikut Fir'aun um ini Allah Taala juga menyebutkan dalam surah ini eh uh, me, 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 menyebutkan satu peringatan kepada orang mukmin dan juga kepada orang yang bukan mukmin, orang yang kafir bahawasanya dunia ini adalah suatu uh, persinggahan eh tempat yang sekejap sahaja tidak lama eh, dan jangan kita leka dan lalai dengan godaan yang ada di atas dunia ini daripada harta benda daripada anak pinak daripada segala apa sahaja yang uh, nikmat yang di di di, di dikurniakan di atas dunia ini Allah Taala mengatakan ya qaumi inna ma hadhihi alhayatu dunya mata' wa innal akhirata hiya darul qarar wahai kaumku ingatlah bahawasanya sesungguhnya kehidupan di dunia ini hanyalah kesenangan yang sementara sekejap sahaja namun akhiratlah tempat yang kekal abadi tuan-tuan kalau kita tengok kita hidup di dalam dunia ini di atas muka bumi ini berapa lama? 100 tahun, 200 tahun? Jarang sekali kita kita dengar orang yang berumur 100 tahun dan ke atas. Ada tetapi jarang, eh? Orang yang dahulu eh, yang hidup 900 tahun umat Nabi Nuh, panjang umurnya itu. Tetapi walaupun lama hidup di atas muka bumi ini, kehidupan mereka di dalam kubur itu jauh lebih lama daripada apa yang mereka eh, hayat apa yang mereka nikmati di atas muka bumi. 900 tahun hidup tetapi zaman Nabi Muhammad sehingga sekarang itu sudah 1500 tahun berarti mereka ni jauh Nabi Muhammad ke Nabi Nuh itu sangat jauh hmm? jadi lama masa mereka berada dalam kubur itu jauh lebih panjang daripada umur mereka di atas muka bumi ini jadi apa sahaja kenikmatan? duit, harta, kekayaan, perempuan, wanita, anak pinak apa sahaja godaan, apa sahaja nikmat yang berada di atas dunia ini, ini hanyalah sementara. Jangan kita habiskan umur kita untuk mencari kenikmatan yang sekejap ini, lalu kita melupakan eh, bekalan kita di hari akhirat. Ini yang sebenarnya yang, yang paling penting, yang lebih penting, yang patut diutamakan bagi kita. Jangan kita habiskan hari ini, masa muda kita dengan mencari keduniaan semata-mata, meninggalkan akhirat lalu kita mengatakan nantilah tunggu pencen nantilah baru nak solat baru nak solat baru nak beramal dan seumpamanya itu jangan jangan kita sia-siakan jangan kita menjual akhirat kita dengan dunia yang murah ini tuan ingatlah bahawasanya hari akhirat itu adalah tempat yang kekal abadi sepatutnya kita lebih sepatutnya mempersiapkan bekalan di negeri yang lebih kekal daripada di negeri yang yang sementara ini dan juga Allah Taala menyebutkan dalam surah ini ancaman kepada orang-orang yang kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala umpamanya Fir'aun Allah Taala mengatakan bahawasanya Fir'aun dan para pengikutnya ini akan diazab pagi dan petang bahkan sebelum hari kiamat lagi akan diazabkan waktu pagi waktu petang sebelum tiba pada hari kiamat lagi mereka akan mereka sudah pun diazab begitu juga Allah Ta'ala mengatakan bahawa mana-mana orang yang mendustakan Rasul yang diutuskan, semuanya mereka ini akan dimusnahkan, diminasakan dalam azab, manakala orang yang beriman nanti akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan juga penutup surah ini, Allah Ta'ala mengatakan bahawa orang kufar itu, mereka ini hanya akan beriman bila mana mereka melihat azab. selagi mana tidak melihat azab, maka mereka tidak akan beriman dan tidak takut. Inilah perangai orang-orang kufar. Tuan-tuan, jadi pengajaran daripada surah ini yang dapat kita simpulkan bahawasanya uh, kita seharusnya submit kepada Allah Subhanahu eh, wa taala menerima apa yang Allah Taala bawa, apa yang didatangkan kepada kita melalui perkhabaran para rasul alaihi wasallam jangan kita ingkari, jangan kita uh, mengatakan oh ini tidak benar, ini zaman dahulu okeylah, sekarang mungkin sudah tidak sesuai lagi dan sebagainya. So jangan tuan-tuan, apa yang diterima, apa yang dibawa oleh nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu kekal pada zaman baginda, pada zaman sekarang dan juga pada zaman akan datang sehinggalah datangnya hari hari kiamat. Kita harus pegang ini, kita harus faham perkara ini dengan sebaik-baiknya. Mudah-mudahan kita tidak terjadi dari tidak tidak tergolong daripada kalangan orang-orang yang mendustakan apa yang dibawa oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kita supaya kita selamat di dunia dan juga di hari akhirat. Wabilahil hidayah Tiwa Taufik. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته